Terima kasih. Ya. Tidak ada yang nggak tahu. Tidak berikat. Thank you.
lah ayam orang ni. Paparazzi pa. Target faces. Allez, chiche TV. Sini, facing sini. Eh, tak nampak? Nampak apa? Blank. Tak sama eh. Itu lah gelap. Nanti keluar dulu. Semua kau apa kita keluar? You text. No. The housekeeping. Ni kelak-kelak dia ni? Campurkan satu. Campurkan je. Bila dia habis, kita habis lah makan. Sini dek. Tak ada, dia tak ada lilin. Your ice cream not real. Cepat dek. How you tell? Market. What you say? We order je. Oh, order not say. Yeah, dah betul. Eh, ni angkat dulu ni. Plastik ni. Market dek. Favorite market dek. Nak buat apa yang betul? Potong lah. Makan you. Birthday girl. Nanti. Birthday girl. Ni lah dek pecahkan market ni. Market. Kan eh? Albon. Mak kek. Tu, you eat with the ice cream. MUD. Mak kek. You pecahkan tengok dia keluar ke tak? Ada ice cream. Ini dah. Ha, spoon patahkan. Itu fork papanya fruits ni. Tak apa lah. Tak. Tak apa, boleh. Apa mak kek? Haa. MUD, bukan MAT.
Ha, adalah. Makan dengan aiskrim dia. Dia pun mana? Ni you tak ada. You tak ada. Ada. Itulah dia nak buat air teh. Keluar ni. Dia nak bawa. Tak, strawberry. Duduklah makan sana. Abang wait kau sini. Nak makan dah. Dah, you eat. Makan yours, your birthday cake. I don't like brownie.